oh dia lain lah, macam lain daripada ni lah. What's up guys, seperti yang aku janjikan, hari ini kita continue dengan unboxing dan juga review tentang gadget terbaru aku, iaitu tentang ini. So jom aku buka dulu. Nice. Korang boleh guess lah based on case yang aku dapat ni kan. Korang mesti dah boleh guess apa yang ada dalam bungkusan yang baru je just dapat daripada JNT tadi. Alright, so are you ready to open this one? Okay, kita ada ni. And we also got this one. Cantik weh, siap ada plastik lagi weh. Alright, okay, jom kita check it out tentang barang yang aku baru dapat ni. So now, one of the perbezaan yang kita boleh tahu, okay, sama ada dia duplicate ataupun tidak, okay, copy ataupun tidak, original ataupun tidak, adalah dia punya plastik. Kalau Apple, dia tak akan pakai plastik yang macam ni tau. So dia mesti plastik yang boleh buka macam origami. So yang ini kita tahulah dia copy sebab dia tak boleh kita kena buka macam ni. Right, let's check it out. Apa yang ada dalam kotak ni selepas kita buka. The first one, wow. Banyak bai. Ish, banyak juga ni. Okay, ini aku rasa macam nice lah dia punya kopi. Sebab kan aku tunjuk kat korang hari tu punya. Hari tu punya pun ada macam ni juga. Dia tirulah design in California, tapi ada satu je tau. Dan yang original should be ada 4 ke 5. And quite impressive bila aku tengok yang ini ada banyak. Ni bahaya ni kalau orang tertipu ni. Okay. Tapi benda ni not important pun sebenarnya. Right. Okay, second thing yang ada dalam box ni adalah benda ni. Aku rasa orang yang buat benda ni dia tak particular sangat. Sebab bukan Apple letak macam ni ke? Ni kat depan ni. Aku tak sure lah, tapi kebanyakan unboxing yang aku tengok, benda ni kat depan. Kenapa nak tak bontot dia kat belakang kan? But never mind. Assemble in China. Wow. Alright, next kita ada lebih kemas. Aku suka lah kopi yang ni lebih kemas lah. Tengok macam ni kan dia macam letak dekat. Boleh lah lebih kemas lah nak compare tu yang ini kan. Nampak ni letak macam ni je babe. Apa bodoh. Ini baru betul macam kopi. Nampak kemas. Alright, ada dapat benda ni, wire. Aku dah terlalu banyak sangat wire kat rumah. Okay. Then kita dapat earbud. Right, jom kita discuss pasal benda ni dulu. Okay, so aku akan buat comparison between this one and this one, but probably in the next video. Tetapi aku suka kedua-duanya berat. Tapi of course lah, ini akan rasa lebih berat. Kalau tengok size pun dia macam nampak lah ini lagi besar kan. So macam ini memang slightly lebih heavy lah berbandingkan dengan benda ni. Alright, so jom kita tengok apa yang kita boleh complain dan apa yang boleh kita puji dengan
copy Airpods Pro ni. Sebab kebanyakan review aku dengar Airpods Pro dia tak boleh nak lawan Airpods Pro yang original. So jom kita tengok. First kita startkan dulu macam biasa. Right, dia akan keluar macam ni. Okay. And then aku disuruh hold belakang. Dah. Oh, dia lain lah. Macam lain daripada ni lah. Okay, dia kata ini ada noise cancellation dengan transparency. So kita akan try juga sekejap lagi. Aku akan bagi overall review pada korang. Tapi first impression aku quite nice lah sebab dia agak berat. Aku nak kena buat apa ni? Oh, bodoh je. Right. So dia dah masuk pun. Okay. Aku dengar juga daripada review, okay, dekat itu juga. Diorang kata kalau original, yang ini akan bentuk dia exactly shape ni tau. Ni kalau korang perasan, dia sebenarnya menunjukkan AirPod 2 punya design, bukan AirPod Pro ni. Tapi alright, kita akan try. We will try. So, kalau korang tengok dekat sini dia ada macam tulis-tulis ni. Banyak sangat benda dia tulis. Okay. Then macam ni lah. Kalau aku tengok secara sekali pandang, nampak macam original. Sebab ada kopi yang macam kat bawah buntut dia macam berbeza. Tapi yang ini dia main peranan yang sangat baik lah. Sebab shape dia overall pun aku tengok quite nice. Wow. Oh my god, aku dah buka bib. Aku tak tahu nak pasang balik. Macam tu. Ketat juga pasang senang. Buka susah. Alright, so jom kita dah tengok dah pun spek dia quite nice. Dia punya ni, jom kita tengok dia punya whether dia punya ni nice ke tak. Aku try letak luar kat telinga aku. Okay, bila kita letak tu ada bunyi macam masuk. Kita boleh buat test ear fit. Kalau macam okay, dia akan bagi tahu sama ada sesuai ataupun tidak size earbud ni dengan kita. So kalau ini dia cakap good seal dengan good seal, okay lah, tak ada masalah. Kalau dia rasa macam tak sesuai, dia akan suggest untuk korang tukar kepada ear tip yang lain. Ear tip tu yang ni tau. Ear tip. Once aku masukkan benda ni ke telinga aku je, aku masukkan sekarang, apa yang aku rasa adalah kedap dah dekat telinga aku ni. Serius, honestly aku rasa kedap dah kat telinga aku ni. And then bila aku start play, aku rasa macam lagu tu surrounding aku, pusing aku. So aku rasa macam wow, nice. Sebab kalau yang ni kan, korang kena raise sampai dekat sini baru nice korang dengar bass dia semua. Tapi yang ni just menggunakan lebih kurang dalam 35% je. Dan bila yang best dia, waktu aku pakai volume 35% ni, apa yang aku boleh cakap adalah bila aku bercakap sambil aku mendengar, aku macam struggling gila nak dengar. Sumpah, aku tak expect, aku tak put expectation yang sangat tinggi selepas aku tengok review daripada Google dan juga daripada YouTube. Tapi bila aku dengar sendiri, serius, aku jatuh cinta gila. Okay, jom kita tengok apa yang sangat best dekat sini. Okay, adalah yang pertama, adakah digunakan noise cancellation dan juga transparency ni. So aku letak lagu rancak sekarang. So transparency ni apa benda, apa yang korang akan dapat tahu adalah, contoh for example korang nak dengar apa talk ataupun korang nak buat meeting tapi dalam masa yang sama korang nak cheating ataupun korang nak dengar lagu juga kan sambil berborak. Apa yang korang boleh buat adalah letakkan dalam mood transparency. Kerana mood transparency ni apa yang korang ada, lagu tu akan jadi sedikit perlahan dan korang rasa macam ada mic
yang meng-highlightkan suara korang di dalam korang punya earphone. So ia takkan terganggu sangat tau. Tu very nice dia punya benda ni sangat nice. Lain tu experience dia. Yang ni tak boleh buat semua tu. So aku rasa aku patut beralih ke ni Mantap Mantap.